Kementerian Perumahan dan Kerajaan Tempatan KPKT komited memastikan kerja naik taraf beberapa infrastruktur di Parlimen Tanjung Piai diteruskan selaras hasrat Ahli Parlimen terdahulu oleh Raham Datuk Dr. Mat Farid Mat Rafiq. Antaranya kerja naik taraf bernilai RM3 juta membabitkan laluan pejalan kaki di Pekan Kukup Laut, pembinaan Dewan Terbuka dan penurapan jalan. Menteri KPKT Zuraida Kamarudin berkata beliau akan memastikan setiap projek lancar dan dapat disiapkan secepat mungkin. Malah rancangan menjadikan Kukup sebagai kawasan pelancongan yang ceria dan indah selari dengan pelan transformasi Kukup bakal dipertimbang dalam belanjawan tahun depan. Dan saya turun pandang melawat ke tapak-tapak tu tadi yang telah saya sebut itu untuk memastikan kerja-kerja yang mereka nak mohon dan ditenderkan haruslah kerja-kerja berkualiti. Tidaklah berdasarkan bajet tetapi berdasarkan keperluan dan memastikan ianya berkualiti dan ianya dibuat dengan secara sempurna. Beliau ditemui pemberita ketika melakukan lawatan kerja di Balai Bomba dan Penyelamat di Pekan Nenas, Pontian. Beliau turut berkesempatan menziarahi Ibu Allahyarham, Datuk Dr. Mat Farid.